swimming off Maldives. You know, I like it. Call it clear, crystal clear. The water a bit surrounding. In fact, we are at a lagoon, some kind of a lagoon. Current dia kuat. Okey. Okey eh. Tak kuat aku boleh masuk lah. Kalau kuat aku tak nak masuk. Dah serik. Dah serik, Asyul. Tak ada tali lah.